Ya. Tetapi kerajaan sebelum ini memberi bantuan beras ini berterusan. Berterusan. Di mana saja ada orang susah, beras dihantar ke rumah. Dan pada setiap kali hari raya memang kita berikan bantuan beras yang begitu banyak. Cuma saya nak persoalkan satu lagi ataupun ingin mendapatkan penjelasan. Saya difahamkan bahawa yang membekalkan beras ini kepada kerajaan negeri sebelum ini ialah syarikat Serba Wani Sdn Bhd dengan menggunakan peruntukan sebanyak RM122,272. Adakah pemberian hak pembekalan kepada syarikat Serba Wani ini juga telah dibuat secara tender? Secara open tender berdasarkan kepada CAT yang diperkenalkan oleh state government. Terima kasih. Jadi apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jawi itu telah diperjelaskan oleh pematang berangan. Kalau kata saya tak menghargai, itu adalah salah. Pasti Yang Berhormat Jawi sedang lena atau tidur. Saya katakan tadi saya menghargai dan terima kasih. Cuma saya bangkitkan masalah nak mengambil beras itu. Betapa jauhnya daripada pusat pembahagian itu. Bukan saya kata beras ini jangan makan, jangan ambil, apa tak ada harga. Saya menghargai dan terima kasih. Cek balik Hansat. Yang saya bangkitkan betapa jauhnya daripada Kuala Muda nak sampai ke Bagan. Tambang teks, bas lah, tambang kereta ke, sewa kereta nak ambil. Itu yang diperkatakan. Tadi beras itu Yang Muhammad Jawi kata LPN, LPP. Sekarang dah sebagai tahu. Bukan syarikat LPP. Tender pula dipersoalkan, tak apalah yang tu kemudian jawab. Adakah tender tu secara terbuka ke? Yang dilong-long kata cat itu semua dan sebagainya. Satu lagi ialah Tuan Speaker, mengenai dengan pembatalan semua saman-saman yang bersangkut paut dengan penjaja dan letak kereta. Apabila kerajaan baru ini memenangi pilihan raya, jumlahnya banyak mana? Jumlahnya di MPP 180,000 kes berjumlah 4.4 juta ringgit. Penjaja 351,000 kes. Jumlahnya ialah 10.5 juta. Total MPP, izin, 14.9 juta. MPSP, letak kereta 581,670 kes. Jumlah 14.5 juta. Kes penjaja 2,360 kes. Kompaun yang sepatut dibayar ialah 0.6 juta. Jadi campur MPPP, campur kompaun yang patut dikenakan oleh MPSP ialah 30 juta ringgit. Yang tu telah dikecualikan oleh kerajaan negeri kerana hendak bagi hati rakyat seronok, gembira. 30 juta. Saya nak tanya, apa hal dengan orang yang dah menjelaskan kompaunder? Apakah kerajaan negeri menjaga orang yang buat salah? Orang yang ikut peraturan dan undang-undang? Naya? Dan soalan satu lagi, apakah yang sudah bayar kompaun itu boleh buat tuntutan kerana dia telah bayar? Saya tak persoal lagi legal aspek, saya keadilan. Ada parti keadilan berada di sini? Ya? Ini wang rakyat. Ini wang rakyat.
Jangan cakap pasal kita berjimat cermat, kita nak ekonomi terbang, kita tak mau membazir. Tapi kita telah menyeleweng 30 juta wang rakyat. Begitu saja. Ya, tanah kita nak bagi hati rakyat seronok. Walhal bukan semua rakyat seronok. Yang kena itu, kompaun itu, mereka seronok lah. Yang rata-ratanya, kita ada 1.5 juta orang. Saya harap dapat penjelasan nanti dalam gulung. Tuan Speaker. Minta laluan. Tuan Speaker, bolehkah ahli yang berhormat daripada penaga bagi macam manalah satu dakwaan, tuduhan bahawa kerajaan negeri baru ini menawing 30 juta? Macam mana? Penawing 30 juta. Kena bagi satu penjelasan. Ya, patutnya itu dikutip kompaun-kompaun yang harus dibayar oleh orang yang buat salah ini. Tetapi kalau kita lepaskan, artinya 30 juta itu hilang daripada tabung menyeleweng lah tu. Oh, simple. Menyeleweng artinya sepatut itu dikumpul, tak dikumpul. Di manakah keamanahnya? Manakah amanahnya? Manakah keadilannya ini? 30 juta hilang begitu hangus. Minta menyelewenglah itu. Sepatutnya amanah yang telah diberi kepada kerajaan untuk memungut wang itu tetapi tak dipungut. Itu dia menyeleweng. Minta laluan. Ya, nombor satu, Tuan Speaker. Bolehkah kami serah satu kemus bagi dia? Apakah maksud dan erti pemilik? Ahli yang berhormat daripada penaga, selaku seorang lepak dah begitu banyak kompau-kompau ini sehinggalah tengah terpaksa carry forward. Tetapi yang apa yang penting sekali adalah bolehkah dia faham bahasa penyelewengan 30 juta. Kalau tidak, dia harus menarik balik kerana ini tuduhan yang dia. Bahawa seolah-olah bagi satu gambaran bahawa kerajaan baru telah memenuhi sebanyak 30 juta. Sepatutnya 1 sen. Kerajaan pun tidak ambil. Bolehkah bagi satu keterangan? Jika tak ada, harus ditarik balik. Penjelasan. 30 juta itu ke mana perginya? Ke mana perginya? So bukan menyeleweng lah. Ya, tak. Saya nak tanya soalan. Menyeleweng ni, kerja menyeleweng. Saya tak tuduh kata menjawab. 30 juta. Duduk. 30 saya juta. Ah, tengok pangai dah. Ah, ini. Saya cukup very baik. Bila saya bagi, duduk. Saya bagi. Yang berhormat dah duduk. Ini dia bangkit mana nak cakap. Ah, pangai aku ni. Yang saya kata menyeleweng. Saya tak tuduh jelasan. Makan duit. Menyeleweng daripada tanggungjawab. Menyeleweng tanggungjawab. Sepatutnya pungut. Tapi tak pungut. Pasal apa tak pungut? Tanyalah pihak-pihak yang berwajib dalam memegang jawatan itu. Mengapa tanya saya? Minta jalan. Minta jalan. Bagi orang lain pula. Pak Berani kan tak berani. Alah. You takkan menal hebat sangat. Tak berani kat you. Ya, seorang nak cakap. Okey. Yang berhormat speaker, yang berhormat penaga. Now, tadi yang berhormat penaga kata 30 juta, telah di wang rakyat. Ini wang rakyat, kerajaan bukan salah guna. Wang rakyat itu memang ada dalam poket rakyat. Kita tak ambil wang rakyat itu. Kita salah guna, kerajaan salah guna itu memang salah. Kita tak gunakan wang rakyat. Kita bukan macam Barisan Nasional. Kita panggil wang rakyat, rakyat itu simpan dengan duit, jangan kasih rakyat yang susah, peniaga-peniaga kecil yang susah kena saman
banyak kali oleh ni MPSP, MPFPP.